Untuk soalan yang ketiga, dia suruh kita cari natural cubic spline that interpolates the following point. So dia dah bagi point, so sekarang ni aku kena cari natural cubic spline. Before that, saya nak explain sikit apa tu spline interpolation. Spline interpolation ni dia guna method divide the approximation interval into a collection of sub-interval and constant a different approximating polynomial on each sub-interval. Okey, maksudnya awak punya spline interpolation ni dia guna approximation based on piecewise polynomial. Okey, so tengok kepada natural cubic spline pula. Benda ni pun dah belajar dalam awak punya lecture notes. So saya just pergi secara ringkas je. Okey, ni adalah bentuk natural cubic spline seperti yang kita tahu, dia adalah degree 3 sebab dia cubic kan. So jika kalau polinomial tu degree 3, maksudnya dalam dia punya polinomial, the highest degree for x term ialah kuasa 3. So awak boleh tengok kat sini, dia punya x adalah kuasa 3. So ni bermaksud dia adalah cubic spline. Okey, so macam mana nak tahu berapa dia punya jumlah polinomial dalam kita punya piecewise ni? Kita kena letak berapa jumlah polinomial yang kita kena letak dalam piecewise ni. Kita kena tengok pada value x yang kita ada. Contohlah x awak ada n tambah 1. So maksudnya awak punya polinomial kena ada sebanyak n. Contoh kalau ada value x sama dengan 4, so awak punya polinomial kena ada 3. Tu syarat dia. So maksudnya 1, 2 dan 3. Dan dia punya terms wajib sampai x kuasa 3. Okey, macam mana nak selesaikan, macam mana nak cari dia punya polynomial form ni? Seperti biasa macam kita dah belajar dalam divided difference dengan Hermite, kita kena cari koefisien dan masukkan dalam polynomial tu. Masukkan dalam ni, balik lepas awak cari koefisien A1, B1, C1, D1, A2, B2, C2, D2 sampailah Dn ni. Okey. Okey, ni adalah syarat-syarat untuk memenuhi awak punya nak cari koefisien tu. Mula awak kena cari derivatif bagi polinomial, each polinomial dalam awak punya piecewise ni. First derivative dengan second derivative. Lepas tu awak kena memenuhi syarat-syarat yang ada kat sini ni. Lepas tu contohlah awak punya equation tu tak cukup untuk awak selesaikan awak punya koefisien tu. Contoh awak ada 8 koefisien, tapi awak tak cukup equation. Jadi awak kena tambah awak punya equation. Macam mana nak tambah equation? Tengok boundary condition yang telah diberikan kat sini. So awak ikut je, pilih mana-mana satu boundary condition yang memenuhi syarat awak punya equation tu. Okey, macam mana nak tahu berapa equation awak nak kena buat? Awak kena guna formula 4 kali n. So n tadi kita tengok, kalaulah n tambah 1 kita adalah sama dengan 4, so n kita adalah 3 kan. Contohlah awak punya n adalah sama dengan 3, so equation yang awak kena ada 4 kali n. So 4 kali 3 sama dengan 12. So awak kena dapatkan 12 cukup-cukupnya equation tu. So dia akan bentuk linear equation. Lepas tu awak solve linear equation tu dengan menggunakan cara Jacobian matrix ke ataupun nak guna ERO ke, tu terserah awak. Ikut suka hati awak nak guna cara apa untuk selesaikan. Lepas tu awak dapat koefisien, baru awak masukkan balik dalam koefisien ni, value yang awak dapat tu. So selesai awak punya natural cubic spline. Okey, kita tengok kepada soalan sikit. Soalan ni pun ada dalam awak punya lecture note je. So saya pergi secara umum je. Okey, mula ada table, dia bagi awak punya data x dan y. Lepas tu awak kena tulis. Bila awak dapat macam ni, awak kena tengok soalan dia cakap cari natural cubic spline. So bentuk general form bagi natural cubic spline adalah macam ni. So macam mana nak tahu awak punya n ni, awak punya polinomial sampai 2. Awak tengok awak punya data awak ada 1, 2 dan 3 sahaja data. 3 data point. So maksudnya awak punya polinomial sama dengan awak punya polinomial kena ada 2 equation. So kat sini dah jadi. Lepas tu jangan lupa kat belakang letak interval dia
Interval dia kena bermula pada 1 sampai 2, 2 sampai 3. Okey. Lepas pada awak dah dapat awak punya general form tadi tu, awak cari first derivative bagi spline awak tu, cubic spline awak. So awak just cari first derivative dia. Lepas awak dapat first derivative, awak cari pula second derivative. Okey. Macam mana awak nak tengok berapa sekarang ni, awak tengok awak ada berapa awak nak tahu berapa equation yang awak nak kena cari untuk selesaikan awak punya coefficient ni kan. Untuk selesaikan coefficient awak. Okey, guna formula 4 kali n. So n awak sama dengan 2. So awak darab dengan 4, dapatlah 8 equation. So 8 equation ni awak diperlukan untuk selesaikan coefficient ni, A1 sampai D2. Okey. Bermula awak tengok awak punya S prime awak kat sini ni. Okey, lepas tu awak kena masukkan value bagi X dan X dalam ni, dalam polinomial awak. So awak masukkan value X sama dengan 1 dalam awak punya P1. Lepas tu awak masukkan X sama dengan 2 dalam P1 awak. Lepas tu awak masukkan X sama dengan 2 dalam P2. Awak masukkan X sama dengan 3 dalam awak punya P2. So awak dapat 4 equation kat sini. Okey, kemudian awak punya syarat kat, lepas tu awak punya ni, awak tengok awak punya S derivative tadi yang first punya. Bila X sama dengan 2, dia punya formula kat sini adalah sama. So awak masukkan P polinomial sama dengan awak masukkan X sama dengan 2 pada P1 prime awak. Lepas tu awak masukkan X sama dengan 2 dalam P2 prime awak. Kemudian awak jadikan value sebagai sama. P prime 2 equal to P2 prime 2. So awak dapat satu equation lagi kat sini. So sekarang ni awak punya equation 5. So sama juga dengan second derivative. Awak masukkan P1 double prime 2, masukkan value X dalam P double prime ni, second derivative tu awak masukkan juga second derivative dalam P2 tadi. Awak masukkan X sama dengan 2 dalam awak punya P2 pada second derivative. Lepas tu awak samakan value dia. So awak dapat satu lagi equation. So sekarang ni awak dah, yang ni yang basic punya tau, awak yang wajib awak buat untuk memula. Okey, sekarang ni awak tengok awak ada 6 equation. So macam mana nak buat supaya awak dapat 8? Awak guna condition yang tadi ni, awak pilih kat sini. So awak pilih, awak tengok awak punya soalan kan natural cubic spline. So awak ambil condition yang pertama ni, awak satisfykan dia. So ikut cara ni. So awak dapat 2 lagi equation. So kat sini awak dah cukup 8 equation. So kat sini awak dah dapat satu linear system. So dalam linear system ni awak kena selesaikan dengan menggunakan mana-mana method yang boleh selesaikan linear system, sama ada guna ERO ke, nak guna Jacobian matrix ke, tu terserah. So awak boleh cari. So awak dapat, last kali awak dapat dia punya solution bagi each coefficient. So untuk each coefficient tu awak masukkan dalam awak punya cubic spline yang awak dapat tadi dalam general form tu. So awak dapat kat sini. So ni adalah awak punya jawapan natural bagi cubic spline. So ni piecewise dia. So settle lah awak punya jawapan untuk soalan ni, example ni. Okey, tu sahaja. Kalau tak faham untuk yang natural cubic spline, boleh tanya dalam group supaya senang faham. Okey, kita teruskan dengan coding. Dan untuk pengetahuan, dalam coding awak ni, dia tak awak punya coding, dia punya skema, dia guna method yang tak berkait dengan yang kita belajar dalam lecture note. So kita just anggap sebagai yang kita belajar dalam kuliah ni, yang awak punya syllabus tu adalah yang awak wajib ikut. Yang saya ajar dalam coding untuk soalan yang ketiga ni adalah sebagai pengetahuan sahaja. So awak boleh buat dan hantar. Cuma awak faham, awak boleh faham sampai awak boleh buat sampai awak faham je lah macam tu. Okey. Kita teruskan dengan kita punya coding.